Jurulatih Kedah Darul Aman, Nafuzi Zain mahu anak buahnya meletakkan kekalahan 3-0 Liga Super kepada petaling Jaya City, PJ City, tahun lalu dan berfikir untuk menghadapi JDT Gemilang pada 2023, 44 tahun sebaliknya meminta pemainnya menyasarkan kemenangan musim menentang pasukan terbaik Liga Johor Darul Ta'zim, JDT, dalam beberapa perlawanan pertengahan 2023. Menurut Nafuzi, pasukannya Kedah Darul Aman memerlukan kemenangan untuk meningkatkan semangat pasukan dan sekaligus memastikan kemenangan menentang pasukan terbaik Malaysia dalam musim ini. Kami tidak menafikan bahawa memenangi perlawanan menentang JDT pada 2023 akan menjadi satu tugas yang sukar, tetapi dengan fokus dan taktik yang betul, peluang kami untuk menang wujud. Saya harap tahun ini pasukan saya akan mendapat keyakinan untuk menewaskan pasukan terbaik dalam Malaysia. Jika kita menewaskan JDT, kita akan mempunyai peluang untuk menewaskan mana-mana kelab pada musim 2023. Saya harap pasukan saya akan mempunyai musim yang hebat dan memenangi semua kelab.